الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين اللهم كن معنا ولنا دائما يا أرحم الراحمين. Ustaz pengerusi majlis yang saya hormati, pengerusi surau Al-Hijrah, berita kuasanya Imam Bilal dan khususnya kepada muslimin muslimat, hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Pada malam ini saya ingin bercakap tentang perkara-perkara yang membabitkan bulan Ramadan, bersempena dengan kita akan menyambut bulan Ramadan tidak berapa lama lagi insya-Allah pada minggu depan, dan kita mengharapkan supaya Allah Subhanahu Wa Taala menerima amalan kita insya-Allah, amalan puasanya insya-Allah pada bulan Ramadan, amalan tarawihnya, amalan tahajudnya, amalan zikirnya dan seterusnya. Jadi untuk itu marilah kita sama-sama bermutalaah, mengkaji sedikit sebanyak berhubung dengan kelebihan bulan Ramadan dan sejarahnya, dan juga yang berkait dengan hukum hakam. Kalau sempatlah saya akan bercakap tentang hukum hakam berhubung dengan puasa ataupun hal-hal yang berkait dengan bulan Ramadan itu sendiri. Saudara-saudari, hadirin hadirat yang saya hormati sekalian, bulan Ramadan ini mempunyai fadilat yang semua orang tahu. Antaranya disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu dalam satu hadis yang sahih yang ada dalam kitab Riyadhus Salihin, "Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa suffidatish shayatin." Maksudnya apabila datangnya bulan Ramadan, maka akan dibukalah pintu-pintu syurga dan akan ditutup pintu-pintu neraka dan akan diikat syaitan-syaitan. Kalau dibuka pintu syurga, rasa-rasanya tak ada masalah sangat yang kita nak fahamnya, sebab syurga dah ada dah. Mengikut pandangan ahli sunnah wal jamaah, syurga neraka dah ada dah sekarang. Bukan bila hari kiamat baru berlaku. Allah Ta'ala ciptakan syurga dekat kiamat. Bila kiamat berlaku, barulah ciptakan syurga. Tidak. Syurga dah ada dah sekarang ni. Jadi sebab tu dalam Quran disebutkan dengan fa'il madhi bina majhul, menunjukkan adanya syurga, adanya neraka. Umpamanya dalam Quran kata berkenaan dengan syurga, u'iddat lil muttaqin. Syurga itu telah disiapkan, fa'il madhi. Kalau orang putih panggil apa? Past tense ke apa? Tak, betul tak kan? Saya dengar-dengar budak-budak cerita lah. Betul. Past tense. Past tense ni maknanya benda yang telah berlaku dah. Kesalah. Kalau salah telah beritahu. Malu apa? Bak-bak-bak yang orang putih-orang putih malu sikit. Iaitulah benda yang fi'il madhi. Fi'il madhi ni benda yang telah berlaku. U'iddat lil muttaqin. Syurga itu disiapkan untuk orang yang bertakwa. Telah disiapkan. Diterjemahkan dengan telah disiapkan. Begitu juga dengan neraka. U'iddat lil kafirin. Neraka itu disiapkan untuk orang kafir. Telah disiapkan. Makna dia berdasarkan kepada ahli sunnah wal jamaah. Aliran kita ni ahli sunnah wal jamaah mengatakan bahawa syurga dan neraka itu telah wujud dah. Ada dah sekarang ni. Sebab itulah apabila sampai bulan Ramadan, maka pintu-pintu syurga akan terbuka. Pintu-pintu neraka akan tertutup. Ada orang pelik tengok kenapa pula, ada orang pelik dengar. Sebab apa pula lah yang pintu syurga dah terbuka sedangkan tak ada lagi, tak kiamat lagi, dah ada dah. Itu sebenarnya yang berlaku pada ahli sunnah, pada anggapan, pada iman, keimanan, i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Jadi sebab tu apabila kita sembahyang maghrib,
Ada tak kita sebut Allahumma ajirni minan nar? Kalau ramai-ramai Allahumma ajirna minan nar. Ada tak? Apabila kita sebut sahaja Allahumma ajirni minan nar ataupun Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, ya Tuhanku, hindarkanlah diri aku daripada api neraka. Itu maksudnya. Maka neraka terus berjawab. Neraka tu jawab lalu. Kita berdoa atas dunia ni, neraka dengar tu. Dia jawab lalu. Lalu neraka akan berdoa kepada orang yang mengatakan Allahumma ajirni minan nar. Dia kata apa? Neraka kata apa? Allahumma ajirhu minan nar. Ya Allah, ya Tuhanku, selamatkanlah orang tu. Orang doa tu. Orang sebut Allahumma ajirni minan nar tu selain daripada aku, daripada api neraka. Neraka pula doa untuk dia. Apabila neraka itu berdoa, apa makna dia? Ada dah. Neraka tu dah ada dah sekarang ni. Tokalah dia. Dia tak ada lagi, dia ada tu yang dia boleh doa tu. Jadi sebab tu kita ni kalau nak dapat doa daripada api neraka, sebutlah banyak. Allahumma ajirni minan nar. Minan nar. 3 kali ataupun 7 kali lepas pada sembahyang maghrib. Dan juga selepas daripada sembahyang, lepas daripada sembahyang subuh. Ni Allahumma ajirni minan nar. Kalau ramai-ramai biasanya tu imam akan sebut Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Atau pulanglah keadaan sembahyang berjemaah dan sembahyang seorang diri. Jadi itu saya nak sebutkan kewujudan neraka telah ada. Pendapat ahli sunnah wal jamaah. Jadi pintu neraka, pintu syurga akan dibuka dan pintu neraka akan ditutup apabila masuknya bulan Ramadan. Lambang kepada rahmat Allah Ta'ala itu akan melebar luas dalam bulan Ramadan. Yang masalahnya ialah wasuf fidatis syayatin, bahawa apabila datangnya bulan Ramadan, neraka apa nama ni, syaitan-syaitan akan diikat. Ni masalah sikit ni. Nah, diikat guan ni tu. Tu masalahnya. Sebab kita tengok ramai kau dak puasa bulan Ramadan. Dah hidup puasa tu mesti ikut syaitan. Dah syaitan kena ikat dah dengan suruan tu. Tiba persoalan tu. Rupa-rupanya para ulama Islam telah bercakap tentang maksud hadis yang dikatakan wasufidatis syayatin, syaitan-syaitan itu diikat. Maka ada ulama yang mengatakan memang syaitan akan diikat sungguh-sungguh. Memang betul kena ikat sungguh. Ini disebutkan dalam kitab Durratun Nasihin. Syaitan tu diikat sungguh. Kena ikat. Dalam kitab Durratun Nasihin kata bukan setakat diikat, dihumbangkan ke dalam laut. Itu hukum dalam laut tu pula tu. Allah, siapa bawah tu? Nak naik bulan Ramadan? Dah lah. Dah boleh nak naik bulan Ramadan. Memang dia sekat ikat. Nak berenang pun dia kata gitu. Cik kena orang kena ikat. Pakai bibir gitu lah. Dah setan dia bibir. Wallah maklah dia gedok apa pun tak tahu. Dalam hadis tak sebut pula bibir setan pesuan dia. Kalau besar boleh buat gitu. Naik kata tu. Tapi tak boleh lah. Tak boleh gerak. Makna dia syaitan akan diikat sungguh-sungguh. Pendapat pertama mengatakan begitu. Dan pendapat pertama ni ada dalam kitab Durratun Nasihin dia sebut. Pendapat kedua mengatakan bahawa syaitan tidak diikat. Tapi kita yang membuat proses mengikat syaitan. Ini pendapat kedua. Macam mana? Kita ikut perintah Allah, maka syaitan akan terikat. Ikut je perintah Allah, maka syaitan akan rasa lemah dan akan rasa terikat. Dia akan terikat. Yang dikatakan terikat tu bukan terikat sungguh. Lambang bahawa apabila kita menurut perintah Allah, terutama sekali dalam bulan Ramadan, syaitan tu macam kena ikat. Ya. Kita yang ikat syaitan, bukan terikat sungguh. Begitu. Itu pendapat yang kedua. Pendapat ketiga. Pendapat ketiga ni ada dalam kitab ni. Ahkamus Siyam wal I'tikaf. Syekh Muhammad Uqlah ditafsirkan hadis ni. Dia kata yang dikatakan syaitan kena ikat tu apa makna dia? Syaitan kena ikat tu maksudnya ialah syaitan tak berapa larat, lemah dalam bulan Ramadan. Sebab apa? Sebab dikepung dengan rahmat Allah, dikepung dengan amal-amal soleh, dikepung dengan ibadat-ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bulan Ramadan, siang hari orang-orang puasa. Allah syaitan dorok cetong ke? Dorok cetong ke mana? Mungkin dorok dua cetong rasa. Kalau cetong sikit hangat, dia kata dah dorok dua cetong. Dorok. Ini kata Syekh Muhammad Uqlah. Dia katakan syaitan kena ikat tu maknanya syaitan tak larat. Tak larat nak apa nama, nak agresif macam biasa. Nak bisa macam biasa dah. Ni tak larat sungguh. Ini pandangan dia. Agak kemalang lah. Tengok-tengok malang orang semayang terawih pula. Bila semayang terawih,
maka dikepung lagi dengan amal yang baik. Allah setan. Siang malam manusia ni. Siang beribadat pada Allah. Malam pun beribadat kepada Allah. Cuba sekali masa-masa dekat dengan sahur tu, mana tahu nak bangun subuh kan? Tengok-tengok orang makan sahur pula. Orang makan sahur ni biasa nak makan sahur saja. Dia akan sembahyang tahajud, dia akan sembahyang hajat. Dia ambil peluang selalu lah. Syaitan pun, Allah, ada peluang langsung. Nah, ada peluang langsung dah. Nak-nak apa nama? Nak merosakkan manusia. Tunggu subuh, dah orang puasa dah. Jadi konon mula, jadi orang panggil, musim mula dah. Musim mula, iaitulah masuk subuh, dah masuk siang. Bila masuk siang, dah orang puasa pula. Allah dah orang sungguh syaitan. Siang malang, kena kepung dengan amal-amal soleh yang dilakukan oleh orang-orang Islam. Jadi sebab tu, dia seolah-olah macam kena ikat. Tapi tak kena ikat, hakikatnya tak kena ikat. Tapi seolah-olah macam kena ikat sebab apa? Tak berapa agresif macam bulan lain. Ha, itulah syaitannya. Iaitu maksud yang dikatakan syaitan kena ikat. Ha, syaitan kena. Itu satu fadilat tu. Ha, satu fadilat. Jadi kalau syaitan kena ikat ni, budak-budak tak pun tak kena ngusik datu hangat bulan Ramadan. Ha, tapi jangan lock yang main ngecung. Nah, sebab apa? Syaitan kau segar. Oh, api datang kau dah api ni memang hak dia dah. Kan syaitan dia cipta daripada api, ngecung pula daripada api. Kau segar kan. Ha, deh. Ha, jadi sebab tu janganlah kita buat benda-benda yang bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu sebab kita berkeruang untuk syaitan makin kuat. Dan dikatakan bahawa bulan Ramadan ni ada satu peristiwa yang sangat besar yang dipanggil sebagai Nuzulul Quran. Ha, Nuzulul Quran. Kita dok sambut Nuzul Quran pada 17 hari bulan Ramadan saja. Sebenarnya Nuzul Quran ni Quran turun bermulanya pada bulan Ramadan. Bermulanya pada 17 hari bulan Ramadan. Berterusan sampai 22 tahun. Tu orang panggil Nuzulul Quran. Peristiwa Nuzul Quran ni berlaku pada bulan Ramadan. Menunjukkan bahawa bulan Ramadan ni hebatlah tu. Sebab apa Quran turun start malam apa? Start pada bulan tu, bulan Ramadan tu sendiri. Dia turun dalam keadaan dua cara saudara-saudari. Kalau tengok dalam kitab ni, Mabahith fi Ulumil Quran yang dikarang oleh Syekh Manaq Qattan. Syekh Manaq Qattan dok cerita macam mana yang dikatakan nuzul Quran, turun Al-Quran ni. Yang pertama kata dia ialah riwayat daripada Ibn Abbas, Quran turun daripada Lauh Mahfuz. Turun daripada Lauh Mahfuz, turun kepada Baitul Izzah. Satu tempat nama Baitul Izzah. Lauh Mahfuz dekat mana? Wallahu a'lam bisawab. Ada ulama mengatakan di tepi Arasy. Wallahu a'lam. Yang sebenarnya kita tak tahu sangat. Dekat mana Lauh Mahfuz tu berada? Tapi tinggilah tempat dia. Dan dikatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra Mikraj boleh dengar tulisan yang tercatat dalam Lauh Mahfuz. Ada kalam, ada pen menulis yang menuliskan tentang perjalanan alam ini, ketek-ketek-ketek bunyi, tak? Ha, bukan bunyi macam kamu sebut tu dah. Bunyi ada benda menulis. Ha, benda menulis. Siapa menulis? Peng tulis diri, gerak diri. Ha, dia menulis nasib-nasib manusia daripada semasa ke semasa dalam Lauh Mahfuz, dan Nabi Muhammad SAW sampai ke tempat tersebut yang dipanggil sebagai Al-Mustawa. Malaikat Jibril pun tak sampai tempat tu. Nah, kehebatan yang ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dikatakan Quran turun daripada Lauh Mahfuz. Turun dekat mana? Turun ke Baitul Izzah. Baitul Izzah tu dekat mana pula? Ha, Baitul Izzah tu dekat mana pula? Baitul Izzah tu saudara-saudari ialah di langit yang pertama. Dah dekat mana? Wallahu a'lam. Kita tak tahu. Cuma sebahagian ulama mengatakan Baitul Izzah tu Kaabah. Ha, Kaabah di langit yang pertama. Sebagaimana kita ada Kaabah atas langit apa? Atas bumi ni nama dia Kaabah. Nama dia Baitullahil Haram. Iaitulah Kaabah di Mekah tu. Maka di langit pertama pun ada Kaabah je. Nama dia kenapa? Nama dia Baitul Izzah. Ha, dah. Begitulah seterusnya di langit yang kedua ada Kaabah dia. Di langit ketiga ada Kaabah dia. Tapi tidak ada keterangan tentang nama. Nama tidak disebut dalam hadis. Ha, jadi tiap-tiap langit itu ada Kaabah, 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 Kaabah. Yang kita tahunya langit yang pertama je. Kaabah dia nama dia Baitul Izzah. Ha, Baitul Izzah. Dan kita tahu sekali lagi Kaabah. Di langit ketujuh. Nama apa Kaabah tu? Al-Baitul Ma'mur. Ha, tu orang panggil Baitul Ma'mur. Ni ada ni. Baitul Ma'mur ni ada ni. Memang sabit dalam hadis. Sabit dalam Quran wujudnya Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni, dia adalah setentang dengan Kaabah yang ada atas muka bumi. Dah setentang kot mana pula. Kan dia gerak sama bumi ni. Gerak musim-musim-musim mengelilingi matahari. Dah kot mana sama tu. Kita serah kepada
Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak tahu, kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana pula setetang Nabi kata la kharra la kharra alal Kaabah. Kalau sekiranya Baitul Makmur tu jatuh atas muka bumi, dia akan jatuh atas Kaabah sebab dia setetang. Ha, warna cerita. Ha, sedangkan bumi gerak sama ni, musim. Kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Benda-benda kita kena serah pada Allah lah. Ha, kita kena percayalah sebab benda tu disebut dalam hadis, maka kita percaya. Tapi dalam masa yang sama, kita jangan fikir benda yang bukan-bukan. Ya kedau, ya kedau. Janganlah. Ha, tu jadi waswah pula dah. Ha, waswah tentang akidah ni bahaya, boleh rosak akidah. Jadi kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita serah selebihnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita pakai logiknya macam tak sabar, tapi akidah ni tidak tertakluk kepada Sabah Sarawak dah. Nah, dia tak takluk pada Sabah, tak takluk pada Sarawak. Dia tertakluk kepada kepercayaan kita kepada Allah. Nah, tak mana Sabah, tak Sabah ya, tak Sabah, tak Sarawak pun kali-kaligus lalulah. Nah, ah, tapi sebenarnya tak main Sabah Sarawak ni. Kita main apa? Kita percaya kepada apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takut narak pula dia. Jadi Quran tadi dia jatuh, dia turun daripada Lauh Mahfuz, dia turun ke satu tempat nama dia Baitul Izzah. Daripada Baitul Izzah dia turun tu bila tu? Dia turun pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan tahu berapa? Tak tahu. Kita serah pada Allah. Banyak kita tak tahu. Kita serah pada Allah. Tapi yang penting ni, dia jatuh pada malam Lailatul Qadar pada bulan Ramadan. Sebab malam itu Qadar ni malam Ramadan lah. Kita tak tahu tahun bila. Ha, itu yang dimaksudkan. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Turun dekat mana? Sebiji 30 juzuk turun daripada Lauh Mahfuz sampai kepada Baitul Izzah. Ha, itu yang berlakunya. Kemudian bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, apabila dilantik menjadi rasul dan nabi, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan ayat sedikit demi sedikit, baru sikit-sikit. Hak yang tadi tu turun daripada Lauh Mahfuz tu turun sekaligus 30 juzuk pada malam Lailatul Qadar. Kita tak tahu tahun bila, Ramadan bila, masa mana, kita tak tahu. Kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi daripada Baitul Izzah tadi dia turun pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tahu bila. Berdasarkan kepada riwayat yang banyak mengatakan pada 17 hari bulan Ramadan, pada ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berumur 40 tahun, maka baginda telah dilantik menjadi rasul, menjadi nabi. Turunnya ayat iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampailah 5 ayat. Itulah permulaan turunnya Al-Quran. Bila berlaku? Pada 17 hari bulan Ramadan. Jadi lebihnya bulan Ramadan ni Tuhan turunkan Al-Quran sekaligus. Kok sebelum daripada Nabi Muhammad tadilah, Nabi Muhammad SAW, dan diturunkan Al-Quran di permulaannya, di peringkat awalnya pada bulan Ramadan juga. Inilah kelebihan yang ada pada bulan Ramadan itu sendiri. Dan saudara-saudari, kelebihan yang ada pada bulan Ramadan ialah malam Lailatul Qadar. Ha, malam itu qadar. Hebat sungguh malam ni saudara-saudari. Sehebat-hebat. Sebabnya ialah kerana tanazzalul malaikatu warruh. Turun malaikat-malaikat dan juga Jibril. Ruh tu makna Jibril. Ha. Jibril turun ni besarlah. Peristiwa besar. Jibril tidak akan turun atas dunia ni kecuali peristiwa yang sangat besar. Nak turunkan wahyu atau besarlah, wahyu ni kalamullah, mesti dibawa oleh Jibril lah, besar. Tak, nak lantik menjadi Nabi Muhammad SAW, jadi Nabi, nak tuan ayat Iqra, nak lantik hari pelantikan, tu peristiwa besar tu, maka turunlah malaikat Jibril. Tak, peristiwa berlakunya penyembelihan anak Nabi apa, anak Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim sebelah anak dia Nabi Ismail, tu peristiwa besar tu. Ha, Jibril turunlah tu, peristiwa besar-besar ni tu. Tak, termasuklah malam Lailatul Qadar. Besarnya fadilat malam Lailatul Qadar tu, malaikat Jibril pun turun. Ha, tu hebat. Jangan pandang remeh tu. Ha, kita ingat ada malaikat Jibril tu biasa. Biasa nak main kita tak. Tak biasa, dua biasa lah. Ha, dua biasa dia turun tu, peristiwa besar-besar saja. Malaikat Jibril turun. Tiba-tiba dia turun pada malam Lailatul Qadar. Hebat sungguh malam Lailatul Qadar. Sebab itulah sunat kita cari malam Lailatul Qadar. Kenapa pula sunat? Sebab Nabi kata taharru Lailatul Qadri fil ashril awakhir min Ramadan. Carilah malam Lailatul Qadar itu pada 10 malam terakhir daripada Ramadan. Nabi suruh cari. Bila cari, sunat kita cari.
Dah cari guna, cari dengan menyediakan diri dengan beribadat kepada Allah sepanjang 10 malam terakhir daripada malam-malam Ramadan itu sendiri. Ada. Tapi ada orang pula kata, dah semalam mantusa je. Dah hak fadilatnya. Dah kalau kita kata kalau terlepas guna, tidurlah macam-macam nak mikir dah. Nah, guna cerita. Rupa-rupanya ada satu hadis dalam kitab Tambihul Ghafilin. Tambihul Ghafilin yang dikarang oleh Syekh Abu Layth Az-Zamarqandi. Dalam kitab tu ada satu hadis sedari-sedari. Ha, ada hadis. Hadis tu riwayat daripada Saidina Ali yang mengatakan bahawa setiap malam ada turun banyak malaikat. Setiap malam setiap malam bulan Ramadan akan turun banyak malaikat atas muka bumi ni. Bukan malaikat qada jelah. Setiap malam biasa pun malaikat dah banyak dah. Malaikat qada Allah, Allah sakirilah berganda-gandalah dah. Malam biasa ni pun malaikat turun banyak sangat dah pada bulan Ramadan. Ada hadis, ada hadis dalam kitab Tambihul Ghafilin yang dikarang oleh Syekh Zamarqandi. Ada hadis yang riwayat daripada Saidina Ali, Saidina Ali radhiyallahu anhu. Dia kata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innalillahi haulal arshi la maudian yusamma haziratal kursi. Iaitulah bagi Allah ada satu tempat, bukan Allah Ta'ala duduk situ. Allah Ta'ala menciptakan satu tempat dekat dengan arash dia, nama dia Haziratul Kursi. Dan nama dia gitu nak terjemah ke mana? Tak payah terjemah. Macam surat takir lah, surat takir dia terjemah dah. Tapi nak terjemah dah surat takir lah. Dia mereka pun, mungkin negeri Arab pun surat takir macam. Tak, kita kata dah. Ha, begitu. Haziratul Kursi ni nama tempat tu. Dikatakan fiha malaikatun. Di dalam tu banyak sungguh malaikat. La yuhsi adadahum illallah. Tidak tahu bilangan dia malaikat Allah. Banyak do'oh malaikat situ. Satu tempat tu. Nama dia Haziratul Kursi. Nama tempat tu. Eh. Kemudian apa dia sebut? Wa idha kana layali syahri Ramadan. Apabila sampai sahaja bulan Ramadan. Tiap-tiap malam ni. Ista'zanu rabbahum an yanzilu ilal ardi. Lalu malaikat yang banyak tadi, ramah tu, yang duduk dekat Haziratul Kursi, dekat dengan arash tu, dia minta izin dengan Allah nak turun atas muka bumi. Lalu diizinkan. Bila diizinkan, fayusalluna ma'a bani Adam. Lalu mereka semayang sekali dengan anak Adam. Semayang sekali dengan anak Adam. Jadi sebab tu, saudara-saudari, tahu tak kisah macam mana saya kisah semayang terawih? Semayang terawih tu asalnya, nak cerita, nak kait dengan hadis tadi lah. Semayang terawih ni zaman Nabi, zaman Saidina Abu Bakar dan di peringkat awal Saidina Umar, semayang terawih ni bersendirian. Situ stopok semayang. Situ stopok semayang. Ni konon-kononnya dalam Masjid Nabi lah ni. Situ stopok. Situ stopok. Ini imam dia. Ini imam dia. Dapat apa gitu? Sebabnya dia bukan semayang fardu. Kalau semayang fardu tak boleh gitu. Ha, ni semayang sendiri-sendiri. Semayang. Mu tolong jadi tak imam ke? Aku nak semayang ni. Dah. Ha, Allahu Akbar. Ada orang puang pulak. Mu tolong jadi tak imam ke? Minta tolong kau jadi tak imam. Orang lelaki. Eh. Dah. Orang pemainnya dah. Ha, nak main terawih ni. Ha, Allahu Akbar. Stop. Lalu dikatakan Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Dia kumpul semua sekali sahabat-sahabat duduk dalam masjid itu. Dia lantik seorang jadi tak imam. Ada riwayat mengatakan tok imam itu adalah Suhaib Ar-Rumi. Ada riwayat mengatakan nama dia Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhum ajma'in. Lalu lantik seorang tok imam, pakat sembahyang ramai-ramai. Okey. Daripada mana punca Saidina Umar dapat idea kumpul ramai-ramai tu? Seorang tok imam je. Tak payahlah hak ni stopok tok imam ni. Ini stopok tok imam ni. Tak. Ini stopok tok imam ni. Daripada mana idea Saidina Umar dapat tu? Dapat apa nama, dapat idea kita kumpul ramai-ramai satu imam je lah. Ha, tak payah pakai 2-3 imam untuk semayang terawih ni. Daripada hadis tadi lah. Hadis mana? Hadis dikatakan Rasulullah SAW sebut tadi, iaitulah ada malaikat daripada Haziratul Kursi, dia turun pada tiap-tiap malam, iaitulah malam Ramadan, lalu dia semayang bersama-sama dengan manusia, tiba-tiba kita semayang sendiri-sendiri. Stopok-stopok pula. Tak mana sabar. Macam mana kita malaikat mari nak semayang dengan kita sedang dia tengok kita tambah gemda. Dah. Ha, dah sabah ni. Ha, bila dah sabah guna, sekawak lalu dah. Dah bila dah sabah guna dia buat. Bila dah sabah je, maka dia kata kita buat ramai-ramailah. Bias kita seolah macam sambut malaikat nak semayang kita sekaligus lalulah. Ha, itu punca
Saidina Umar dia semayang, dia perintahkan supaya semayang terawih, seorang tak imam, pakat semayang ramai-ramai mereka, sehingga seorang tak imam. Sebab bersama-sama dengan kita ni bukan sembarangan makhluk. Ada malaikat-malaikat daripada Haziratul Qudsi yang turun semayang bersama-sama dengan kita. Tak ada cambai dah, kita semayang keliguh lalu dengan malaikat kalian. Ha, begitulah bayangannya. Jadi inilah malam-malam Lailatul Qadar, malam-malam Ramadan istimewa. Jadi kalau kita nak tunggu malam Lailatul Qadar, bagus. Bukan setakat tunggulah, kita cari. Tapi jangan kita abaikan malam-malam biasa pada malam, pada malam ni, malam Ramadan. Sebab apa? Malam-malam biasa ni sangat mustajab doanya. Sangat rahmatnya sangat besar. Besar sangat pahalanya. Malaikat pun banyak. Ha, untuk bersama-sama dengan kita. Bila malaikat banyak ni, bukan kita sembah malaikat. Ni jangan silap faham. Kita bila malaikat banyak ni, lambang kepada rahmat Allah Ta'ala itu melebar. Dia membesar, membesar dan merangkumi alam, merangkumi pelusuk-pelusuk dunia. Dah, inilah yang dikatakan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saudara-saudari, kenapa Allah Ta'ala pilih bulan Ramadan? Kita tak tahu. Ha, jawab dia tak tahu dah. Kenapalah Allah Ta'ala pilih bulan Ramadan jadi bulan puasa? Tapi sebenarnya bulan Ramadan ni, kalau kita tengok dalam ayat Quran tu, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang-orang yang beriman, wajib kamu berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Sebagaimana wajibnya ataupun diwajibkan ke atas umat sebelum daripada kamu. Rupa-rupanya sebelum daripada kita ni, umat Nabi dulu-dulu, puasa wajib juga. Ha, ni saya nak kaitkan dengan Ramadan ni. Nanti sekejap . Iaitulah, zaman daripada Nabi Adam lagi ada dah puasa. Cuma lain-lain lah. Zaman Nabi Adam, dia puasa 3 hari sebulan. Untuk bulan-bulan hijrah ni lah. Ha, bulan-bulan Islam ni. 3 hari sebulan. Begitulah seterusnya kepada Nabi-Nabi lain. Macam-macam cara. Kemudian di zaman Nabi, apa nama ni? Nabi Musa, puasanya adalah pada tiap-tiap bulan 3 hari. Tiap-tiap bulan 3 hari. Dan pada 10 hari bulan Muharram. 10 hari bulan Muharram pun puasa juga. Kenapa orang Yahudi dia puasa ataupun Bani Israel, umat Nabi Musa dia puasa 10 hari bulan Muharram? Sebabnya ialah kerana 10 hari bulan Muharram itu adalah hari Allah Ta'ala selamatkan Nabi Musa daripada tenggelam. Ha, daripada, kan dia kena kejar di Firaun tak? Bila kena kejar tu, maka laut terbelah dua kan? Ha, masa laut terbelah dua tu, bila berlaku tu? Pada 10 hari bulan Muharram. Sebab tu dia puasa tu. Tanda syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi umat Bani Israel ataupun umat Nabi Musa, dia puasa pada 10 hari bulan Muharram sekali. Inilah yang berlaku. Dan ada satu kitab, nama dia kitab Hasyah Asyarqawi. Dalam kitab tu saudara-saudari, dia sebutkan sebenarnya puasa Ramadan juga ada dalam syariat Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Nabi Isa tahu, semua orang tahu Nabi Isa tau. Nabi Isa ni adalah nabi sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada tengah antara dah. Ha, mengikut sebahagian ulama, tak ada tengah antara dah selepas daripada Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Tak ada dah nabi-nabi lain. Sebahagian ulama kata begitu. Tetapi ada juga sebahagian kata ada, tapi nabi bukan rasul. Ada nabi tapi bukan rasul. Ada dua nabi dah. Ha, selepas pada Nabi Isa ni ada dua nabi, nak jemba ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu ada dua nabi, tapi bukan rasul lah. Yang pertamanya Nabi Daniel. Ha, semua orang tahu lah Nabi Daniel. Ha, Nabi Daniel tu adalah seorang nabi di antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, Nabi Daniel. Jadi kalau ada orang nama Daniel, itu nama nabi tu. Nabi Daniel. Ha, Nabi Daniel ni adalah seorang nabi yang dia wafat, dan sebelum dia wafat dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya jenazah dia diuruskan oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, dia minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, biarlah jenazah aku diuruskan oleh umat Muhammad. Ha, dia berdoa begitu. Neh, ha, itu Nabi Daniel. Kemudian seorang lagi nabi, iaitu Nabi, gaji dengar dah ni, Khalid bin Sinan nama dia. Nabi Khalid bin Sinan. Ni nabi orang Arab ni, bukan nabi tadi tu Bani Israel kan. Daniel tu bukan orang Arab. Ni Nabi Arab ni. Nama dia Khalid bin Sinan. Nah, ni Nabi sebelum daripada Nabi Muhammad SAW dan selepas pada Nabi Isa. Ada dua orang Nabi lagi. Nah, kalau ikut riwayat-riwayat lah. Kalau saya duduk baca dalam kitab Aqidatul Najin. Begitulah yang disebutkan. Nabi Khalid bin Sinan. Jadi siapa-siapa yang nama Khalid, itu nama Nabi lah. Nah, nama Nabi tu. Bin Sinan. Okay, satu. Nabi Daniel tadi,
dia berada di antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad SAW. Dan saya sebut tadi, dia berdoa sebelum dia wafat supaya jenazah dia diuruskan oleh umat Muhammad SAW. Sedangkan dia tak dedang. Dia tak dedang dengan Nabi Muhammad SAW. Tapi dia berdoa begitu. Macam mana tu? Akhirnya, dikatakan bahawa seorang sahabat Nabi, nama dia Abu Musa Asy'ari radhiyallahu anhu, di zaman Saidina Umar, zaman pemerintahan Saidina Umar, dikatakan bahawa Abu Musa Asy'ari dia bawa tentera dia dan akhirnya berjaya menakluk Syam. Bila menakluk Syam, dia jumpa satu tempat tu ada bilik bawah tanah. Masuk, terjumpalah satu jenazah yang sangat cantik. Jenazah siapa ni? Tak tahu ni. Sangat-sangat cantik. Duduk atas pembaringan. Ataupun kita kata atas katil lah. Pembaringan atas katil. Lalu dok tahu ni macam mana nak buat. Lalu dikatakan Abu Musa Asy'ari pun hantar surat kepada Saidina Umar. Sebab Saidina Umar ni orang yang banyak ilmu. Seorang sahabat Nabi yang banyak ilmu pengetahuan. Dah, ni 4 orang sahabat Nabi. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Ini adalah ilmuan-ilmuan Islam, bukan setakat sahabat Nabi saja. Apa sahaja ilmu ada belaka ni. Nah, ni jawapan nak tahu apa-apa, ya lalulah. Saidina Umar, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali. Ni. Jadi dikatakan Saidina Abu Musa Asy'ari hantar surat pada Saidina Umar nak tahu siapa mayat siapa ni. Lalu bila Saidina Umar baca surat tu, dia tahu kawasan tu. Kawasan tu adalah seorang nabi, nama dia Nabi Daniel. Lalu dia hantar surat balas. Dia kata itu adalah Nabi Daniel. Bukan sebarang orang tu Nabi Daniel tu. Lalu dia perintahkan supaya uruskan jenazah dia. Sebab apa? Dia pernah berdoa. Ni Saidina Umar bisa ilmu dia tak. Dia pernah berdoa kepada Allah supaya jenazah dia diuruskan oleh umat Muhammad SAW. Dan sekarang betul sungguh. Betul sungguh. Mustajab sungguh doa dia. Iaitulah dia berdoa lama dah tu. Tiba-tiba sekarang barulah mayat dia, jenazah dia dijumpai oleh sahabat-sahabat Nabi. Dan Saidina Umar suruh uruskan jenazah tadi mengikut syariat Islam lah. Syariat Islam dan diuruskan oleh sahabat-sahabat Nabi. Mustajab doa Nabi Daniel tadi. Begitulah keadaannya. Kemudian bila nak tanam tu, nak kebumikan jenazah tadi, takutlah orang buat khurafat. Mari bayar nazar lah, bari macam-macam. Buat hu tu, buat hu ni lah, macam-macam tu. Takutlah orang buat khurafat dan sebagainya. Saidina Umar suruh gali 13 lubang. Buat semabur. Gali 13 lubang, tanang salah satu Nabi Daniel, salah satu daripada 3 lubang tadi. Tak tahu buat nesa lah. Jadi kalau orang nak buat khurafat, hok ning amak oi. Dok mungkin hok nung. Hok nung amaknya. Dok mungkin hok nung. Dok, mai belah hilir se, mai belah hulu se, mai belah utara se, mai belah selatan se. Mana? Dok jadi buat khurafat tau. nak buat khurafat, gua nak buat lesa ni. Kan duk sembuh-sembuh ni kan gali-gali kat kosong. Tak, apa-apa tak? Itulah. Jadi, itu cara Saidina Umar radhiyallahu anhu nak halang manusia daripada buat khurafat. Itu cara dia. Itu Nabi Daniel. Saya sebenarnya narak tu. Saya nak cerita buat bulan Ramadan. Narak minta maaf saya. Jadi nak cerita. Biasalah orang tua, bing je muda tak. Saya nak katakan bahawa zaman Nabi Isa ni dah ada dah puasa Ramadan. Nabi Isa bawa apa? Kitab apa? Injil. Kitab Injil ni berasas daripada apa? Daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nama apa agama Nabi Isa ni? Nama dia agama Islam. Macam agama Islam kau. Macam agama Nabi Muhammad lah, nama Islam. Nah, tetapi agama Islam itu diseleweng-seleweng-seleweng, lalu orang tukar nama dia kepada agama Kristian. Agama Kristian, agama Nasrani pun orang panggil, agama Nasoro pun orang panggil, pokok Nasoro. Satu lagi orang panggil agama Masihi. Agama Masihi. Begitu. Jadi sebenarnya hak dalam syariat Nabi Isa tu ada puasa 30 hari bulan Ramadan. Sama macam kita. Kalau 30 hari 30 harilah. Kalau 29 29 lah. Daklah semestinya 30 hari kalau nampak anak bulan ni macam kita lah. Tahu anak bulan apa semua, tahu masuk bulan Ramadan kalau 30 hari 30 hari, kalau 29 29 hari, maka bila masuk bulan Ramadan wajib kena kerjakan ibadat puasa. Sama macam syariat kita ni, syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang berlaku. Ini disebutkan dalam kitab Hasyah Asy-Syarqawi. Seorang ulama yang tulis kitab nama dia Hasyah Asy-Syarqawi. Dia sebut situ. Ini maknanya dia kata bukan Nabi Muhammad je lah yang bawa.
semai apa kau Allah Muhammad puasa ni bulan Ramadan, tapi dah ada dah di zaman Nabi Isa. Cuma cuma ada berlaku penyelewengan. Penyelewengan ni bana sokmo ni penyelewengan kau berat nanan lalu lah. Dan macam mana penyelewengan? Ha inilah. Sebab apa punca berlaku penyelewengan? Ha inilah nak sebutnya. Iaitulah ni dalam syariat Nabi Isa asalnya puasa 30 hari bulan Ramadan. Bulan Ramadan lah saya kira 30 hari 29. Tapi yang berlakunya ialah raya tu benda. Eh bang, ingat ke raya dah ni? Nak ceritanya bahawa ada berlaku penyelewengan. Penyelewengan apa saudara-saudari? Penyelewengannya ialah bila bulan Ramadan. Ni bukan umat kita ni, umat Nabi Isa ni. Penyelewengannya ialah apabila bulan Ramadan jatuh pada musim panas. Ha, berat nanang lalu popo tu. Neh, kalau bulan Ramadan jatuh musim musim sejuk, beres boh. Nah, beres bohku. Dak. Beres, beres. Dak umpama ni. Tapi bila sebut je, bila siapa je tai Ramadan musim panas, bonas lalu. Ha, dia buat onas lalu, buat bonas lalu. Iaitulah dia minta fatwa dengan ulama-ulama ulama-ulama dia. Boleh dak kita tukar bulan lain? Ha nilah. Maka ha nilah yang berlaku dak. Tak jauh lah. Ulama-ulama Islam sejak zaman dulu sampai ke zaman sekarang ni kita tengok esok Qadawi apa semua tak buat benda-benda gini. Lalu ulama-ulama dia kata kalau gitu tak apalah, yang penting puasa. Yang penting puasa bukan bulan puasa. Maka dia pergi tukar bulan-bulan yang lebih sejuk. Oh ni yang berlaku penyelewengan. Haa ni lah dah. Nak tukar musim sejuk kok jawab dia. 100 hari dah apa puasa. Tak kata kata dah. Ha makan tukar time makan jelah. Ha puasa bila puasa mesti sejuk ni tak ada masalah sangatlah. Ha itulah yang berlaku. Lalu ulama-ulama ni, ulama-ulama Kristian ni, ulama-ulama dalam syariat dia tu, ni selewenglah lah ni. Dia mengatakan oleh kerana kita ubah dah ni hukum Allah, kita kena minta maaf dengan Allah. Kita kena minta kafarat dengan Allah. Kita minta taubat dengan Allah, kena tambah puasa 40 hari jadi. Daripada 30 hari jadi 40 hari puasa. Ha, sebab apa? Sebab nak minta maaf dengan Allah. Minta maaf kan? Selewih hukum Allah. Tak boleh. Selewih hukum Allah ni tak boleh minta maaf. Dia kena bertaubat. Minta maaf tu maksudnya nak tebus balik dengan cara lain. Tak boleh. Dia kena bertaubat pada Allah. Kena kembali semula pada bulan Ramadan tu. Ha, inilah yang berlaku. Jadi, jadilah 40 hari puasa dalam syariat dia. Ha, dalam undang-undang agama Kristian hok yang seleweng tadi itu. Dan apabila berlaku satu kematian raja, ada raja mati. Lalu ditambah sebagai buat kabung dengan raja tadi, iaitulah tambah jadi 7 hari. Jadi 47 hari puasa dia. Tapi 47 hari tengoklah ni orang Kristian ada 47 hari. Sehari pun tak puasa. No, tak ada terus dah. Dah seleweng dia sampai pekat tak ada langsung dah puasa. Kalau ada puasa, puasa apa? Puasa sayur. Puasa daging, puasa begitu dak, puasa gitu, dak kita kata dah. Ha, puasa sayur, makan sup tulang haji, dak kita kata dah. Kita dak waris sayur. Ampa dak waris sayur, se je wahi. Timur kakung je. Timur kakung je wahi dak. Kau puasa gitu sedak ah awak ya. Ha, jadi nak katakan bahawa inilah berlaku penyelewengan. Dia beza dengan alhamdulillah Tuhan bagi kita ni umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dak seleweng ulama-ulama. Ada juga ulama-ulama seleweng tapi dak tahan lama. Dak. Yang kita tengok, ada dak ulama-ulama kita ni kata bahawa puasa Ramadan boleh tukar pada bulan lain? Ada. Ada dak kata bahawa semayang ni tak payah semayang. 5 waktu, semayang 2 dah sibuk sama lain ni. Orang meeting haja, dak kita kata dah. Ha, kita semayang garik ngisa dah. Ha. Subuh-subuh pun dak payah. Ha. Bangun apa 7:30 dang apa sekat tu. Dak kita kata, ada dak? Tak ada. Orang tanya Dr. Yusof Qadawi, boleh dak semayang Jumaat hari Ahad? Sebab apa pelajar-pelajar, belajar dekat UK, belajar dekat negeri orang putih. Bila belajar dekat negeri orang putih, hari cuti hari Ahad. Bila cuti hari Ahad, maka hari Jumaat tak ada nak bayar Jumaat. Maka minta fatwa daripada Yusof Qadawi, boleh ke dak semayang Jumaat hari Ahad? Bunyi pun pelik, semayang Jumaat hari Ahad. No. Oh, lalu Yusof Qadawi kata, tak boleh sebab dia minafawabit. Benda terang-terang Quran sebut. Iaitulah ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salah min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah. Apabila didengar azan seruan supaya sembahyang pada hari Jumaat, terang-terang sebut Jumaat dalam Quran.
Maka hendaklah kamu berduyung-duyung pergi, kamu lah pergi semayang Jumaat. Tak boleh nak tukar, haram. Tak boleh nak tukar, waktu mana-mana tak boleh nak tukar. Ha, tengok. Tak? Ni ulama-ulama Islam tegas dalam isu-isu yang berkait dengan keagamaan. Tak? Benda yang ada nas dalam Quran. Benda yang ada nas dalam hadis, tak boleh selewek. Ada cubaan nak selewek dulu, saya ingat. Dr. Yusuf Qadhawi juga tulis buku. Bukunya ialah At-Tatarruf Ad-Dini. Wajahan li wajah. Nama buku yang ditulis oleh Dr. Yusuf Qadhawi. Ada orang nak selewek fakta. Mengatakan bahawa boleh minum arak. Makruh je. Ada dah. Ada rupanya. Ada seorang tokoh akademik hebat di Mesir. Namanya Dr. Fuad Zakaria. Oh, nama molek. Dr. Fuad Zakaria. Dia ni adalah seorang tokoh akademik di Mesir yang hebat. Tokoh sekular. Bukan ulama' ni. Bukan. Dia bukan ulama'. Tapi walaupun dia ni bukan tokoh ulama', tapi bahasa Arab bahasa dia. Dia boleh baca kitab. Ha. Lalu dia kata dia baca dalam Quran. Dia baca dalam hadis. Tak ada nas dalam Quran. Tidak ada dalam hadis kata haram minum arak. Tak ada. Betul. Amba duk baca ni. Ya, duk. Sebab dalam Quran kata, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisum min amali syaitan fajtanibu. Quran kata fajtanibu, iaitulah jauhkan diri daripada arak. Ia tak larang minum arak. Bila jauhkan diri daripada arak, makna dia makruh. Hodak je. Bijak kau iyo. Bijak kau iyo tapi bijak bodoh. Nah, bijak cara doktor, cara syaitan nak. Nah, maka inilah yang dia sebutkan. Maka Dr. Yusuf Qadhawi balas balik. Yusuf Qadhawi kata apa? Perkataan jauhkan tu lebih haram daripada minum. Nah, kalau Quran kata sebab tu, bila sebut jauhkan daripada arak, bila jauhkan daripada arak ni, bukan setakat arak boleh minum. Nak buat benda lain pun tak boleh. Ha, tu perkataan jauhkan tu lebih haram lagi daripada arak. Bukan makna makruh. Ha, saya nak kata, bukan nak nerang kotu ni. Nak cerita malam Ramadan malam ni. Nah, bukan nak cerita barak. Barak malam lain pulak lah. Nah, nak ceritanya cubaan. Cubaan-cubaan. Nak tukar hukum Allah ni. Nak tukar hukum Allah. Hak jadi yang haram nak jadi boleh, jadi makruh. Yang wajib jadi harus. Tak, yang haram jadi halal. Yang halal jadi haram. Ha, ni ada cubaan-cubaan ni. Jadi sebab tu, kita ni kena tegas dalam masalah hukum hakam. Sama ada hukum hakam yang membabitkan akidah, fiqah dan sebagainya. Kalau benda tu sabit dalam Quran, tak boleh nak tukar. Haram, haramlah. Halal, halallah. Ha, tak boleh. Haram, haramlah. Tapi kalau ada benda ni, dia dah halal. Tak ada. Nah, umpamanya tak ada. Ada lesen halal contohnya. Tak. Ha, tak boleh kata gitu. Dia tak boleh dah. Dah canggah dah. Eh? Ke haram, haram. Tak boleh nak kata halal. Ini kena tegas. Ha, dalam hukum Allah, kita kena tegas. Ha, ni cakap buat Ramadan ni. Balik mula pada Ramadan. Eh? Jadi itulah, bulan Ramadan ni, saudara-saudari, adalah bulan yang sangat mulia. Jadi sebab tu, ni 2-3 hari lagi ni kita nak menghadapi Ramadan. Buatlah persiapan. Eh? Persiapan-persiapan untuk bulan Ramadan. Saya nak sebut sedikit je tuan-tuan dan perempuan. Yang pertamanya, biarlah ada persiapan. Yang pertamanya persiapan apa? Niat. Ha, niat ni penting tuan-tuan. Jangan pandai lekeh pada niat ni. Ha, sebab apa? Ada orang kalau kita tanya dia awak puasa ni kerana Allah tak? Tak pasti. Ha, tak pasti tu. Dah tahu kau apa. Ha, dah orang puasa-puasa ketik lah. Tak kata-kata dia. Ha. Dari oleh, kita kena ada persiapan. Daripada sekarang ni, kita kena tegakkan hati kita ni. Kalau aku nak buat apa-apa, termasuklah bulan Ramadan. Tak berapa hari lagi ni. Aku berpuasa kerana semata-mata nak cari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kena niat. Niat kena betul. Dia bukan niat nawai tu sama godeng kan. Itu niat lain. Ha, itu nak niat esok hari. Yang ni kira niat matlamat. Ha, niat matlamat ni kena jelas. Kalau matlamat kita jelas, niat kita jelas, nak cari keredaan Allah, insyaAllah rengang sungguh. Rengang sungguh benda-benda lain. Rengang rasanya ibadat pada Allah. Kita buat pun dengan perasaan jiwa raga kita, dengan jiwa raga kita. Bahkan kalau kita nak hidupkan bulan Ramadan malam-malam pun rasa tak ada masalah nak sembahyang terawih ke 20 ke 8 ke tak. Jadi tak ada, rasa tak ada lah masalah. Sebab apa? Kita memang nak cari keredaan Allah Subhanahu Taala. Orang yang puasa nak cari keredaan Allah, senang benda-benda lain. Ha, benda lain. Sebab apa? Kalau Allah Ta'ala suka, kita kena buat. Ha, nah, itu matlamat dia. Jadi niat dah. Jangan niatkan apa puasa. Sebab kalau tak puasa, tak boleh raya. Ada kok gitu. Itu budak-budak lah. Nah. Ha, budak-budak umur 13, bukan umur 50. Budak-budak 50 ada kok gitu dah. Ha, berpuasa buat apa? Buat nak raya.
Tapi betul sungguh ada yang berjumpa umur berapa tahun tu? Umur 18 saja. Tanya dia tak. Dak reti tak sampai bab puasa ni, sampai backup benda apa? Puasa dah dia jenis gitu sikitlah. Dia jenis dak berapa agama ni kurang sikit. Tak. Masa tu dah lama dak puasa, berapa hari puasa tahun ni? Oh, dia kata banyak hari kau gitu. Banyak hari tu gua ni. Dia kata dulu sekali hari. Ada kereta sekali hari, sehari dah. Oh, iman gitu. Okey. Ada gok gitu dak eh. Ha, jadi kita kena larilah diri daripada perkara-perkara macam tu. Itu dak betul sebenarnya eh. Ha, jadi kena ada persiapan. Yang pertamanya niat kerana Allah. Pasang sungguh-sungguh nak cari kerana Allah. Kalau niat tu betul-betul menjiwai jiwa raga kita, dia akan rasa seronok, puasa seronok, nak lakukan tarawih seronok. Tak. Orang kata benda apa yang baik buat belaka insya-Allah. Orang kata sedekah tu payah, dia buat, dia boleh beri sedekah untuk masjid, untuk surau, untuk buat buka puasa kepada orang miskin, orang susah, senang nak buat. Itu yang pertama. Yang kedua, saudara-saudari, biarlah ada persiapan yang kedua, ilmu pengetahuan tentang ibadat puasa. Ini penting sungguh ni. Jangan kita puasa dalam keadaan tidak ada ilmu. Jadi sebab tu saudara-saudari, ni ada masa lagi ni, kita boleh baca buku. Baca buku, siapa-siapa yang mampu baca buku, baca buku. Apa hukum dia begini-begini. Sebab apa? Kalau niat ikhlas saja, tapi tak kena dengan hukum, tak jadi benda kau. Tak jadi benda juga, Allah Ta'ala tak terima juga. Kita tengok hari ni, ramai orang tak tahu hukum. Tak, yang berkait dengan ibadat puasa, yang berkait dengan tarawih sekalipun, yang berkait dengan bulan Ramadan lah, kita buat kesimpulan. Nah, kita buat contoh. Baru ni soalan yang paling banyak lah kalau jabat saya tu orang tanya, masyarakat duk tanya. Benda apa? Boleh dok semayang tahajud waktu malam? Dah apa dok bolehnya? Sebab kita semayang witir dok. Semayang witir dok kan, semayang witir kan bila semayang witir bulan Ramadan, semayang witir kan lepas pada semayang tarawih tu, semayang witir lalu. Ha, bila semayang witir lalu, boleh tak nak semayang tahajud bila bangun pukul 4:30 tu? Nak makan sahur, nak semayang tahajud kali. Boleh tak nak semayang hajat? Boleh tak nak semayang tasbih? Nah, sebab ada orang kata, sebab ada orang ngajar kata ada hadis Nabi Muhammad SAW yang mengatakan semayang witir, semayang takakhir untuk malam. Pas pada tu tak boleh semayang tu. Ha, mana cerita? Ha, tengok. Jadi kita kena ada ilmu. Kita kena tengok syarah di hadis tu. Memang ada hadis. Memang betul ada. Saya tengok dalam kitab Iqna memang ada sungguh hadis. Iaitulah Nabi kata, ija'alu akhir salatikum bil-laili witron. Hendaklah kamu jadikan semayang terakhir sekali semayang sunat, witi. Memang sungguh. Tak? Nabi suruh semayang witi, semayang terakhir kali. Mana dia lepas witi tu guna? Seolah-olah macam dalam semayang tau. Kata Imam Nawawi. Ya, tu. Kita perlu pada ulama. Kita perlu pada Imam Nawawi. Tak? Kita ni bukan ulama. Tak? Tahap-tahap kita sekarang ni orang panggil, orang panggil ulama, orang panggil ustaz ya. Nah, ustaz ni bukan ulama, tuan-tuan. Jangan sama kan. Tak? Saya apa semua ni bukan, ini ustaz. Ustaz ni bukan ulama, jauh dengan ulama tu. Nah. Ustaz ni lah orang yang ada pengalaman belajar sikit sebanyak. Nah, belajar di Mesir sikit, belajar situ sikit, buat master ke buat PhD. Itulah orang panggil ustaz. Tak? Nak panggil ulama tengah-tengah banyak. Ha, tengah-tengah tu banyaklah, esok Qadawi tu semua tu ulama lah. Maka apa nama ni sebenarnya macam mana? Imam Nawawi ni, Imam Nawawi tafsir. Imam Nawawi kata hadis ni tak larang kita semayang lepas witir. Boleh lagi. Tak ada masalah. Kita sudah witir, kemudian kita tidur. Kita bangun pula pukul 3 ke pukul 4:30 ke pukul 5 khodam semayang semayang apa? Semayang sunat-sunat yang lain, semayang hajat ke, semayang tasbih ke, semayang mutlak ke, semayang tahajud, tak ada masalah semayang. Boleh pahala macam biasa. Cuma sebaik-baiknya biarlah semayang witir ngelah kali. Dah kalau buat dulu tak ada apa-apa. Kurang sikit je. Kurang fadilat sikit je. Ha, begitu. Ha, kurang fadilat sikit je. Ha, begitu. Faham maksud saya dah? Ha, begitu. Jadi inilah yang dikatakan perlunya kepada tafsiran ulama dan perlu pada ilmu. Jadi kalau tak ada ilmu tu guna. Pas pada bangun ke pas tengah nak semayang, tak boleh dah. Tak boleh dah, tak boleh nak bayar dah. Nengung gitu lah. Nengung, apa nengung? Dah, dalam hadis kata gitu. Dah, kita tengok tafsirah ulama. Imam Nawawi sebut dalam kitab Majmu'. Boleh, tak ada masalah apa-apa. Nah, cuma kurang fadilat sikit je. Hilanglah sikit fadilat. Fadilat apa? Semayang terawih tu. Semayang apa? Semayang witir tu biar ngelas sekali. Nah, begitu. Jadi ilmu-ilmu macam ni ada. Supaya apa? Supaya tidak menghalang kita daripada melakukan amal-amal ibadat di waktu malam dalam bulan Ramadan. Ha, jangan duduk saja apa semua dah. Ha, begitu. Begitu juga saudara-saudari dah. Kalau saya duduk perhatilah.
Ini benda ni benda yang khilaf. Walaupun khilaf, tapi kita ikut sunnah Nabi. Tak? Puak-puak kita ni kalau masuk bulan Ramadan, bok bunyi pula bunyi bedil. Sini dengar bunyi bedil tak? Bunyi apa? Bunyi hok buka puasa tu. Tak? Losong tu kuat hangatlah. Sini rasa dengar kau tak? Bila bunyi je bedil ataupun masuk waktu maghrib, benda kita buat mula-mula kali. Kita baca doa tu. Sebenarnya betul ke baca doa tu? Saya tak kata salah. Baca doa. Tapi kalau ikut sunnah Nabi, bukan baca doa dulu. Makan dulu, puasa, buka dulu. Nah, ini disebut dalam dua kitab saudara-saudari yang saya baca lah, saya baca, tak tahulah, ha, takut ada. Memang saya tak nafikan ada pandangan boleh je baca, tak ada masalah. Tapi yang ikut sunnah Nabi disebut dalam dua kitab. Satu kitab I'anatut Talibin, yang kedua kitab Ahkamus Siyam wal I'tikaf. Macam mana yang dia katakan baca doa itu ialah selepas daripada kita buka hok rengang tu. Makan wakhema suti ke, minum air tegok ke, ataupun segelah ke. Ah, apa benda tu, berhenti dah. Sebelum makan nasi lah. Eh? Orang panggil rengang. Makan rengang hok mula-mula kita buka. Barulah kita baca doa. Barulah kita baca Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu, birahmatika ya arhamar rahimin. Dah guana nak baca masa tu, tak boleh ramai-ramai. Memang tak ayah ramai-ramai, tak apa. Nak baca ramai-ramai pun boleh, ada masalah. Dia nak baca ramai-ramai, mana hok tu 2 te makan wakhama. Hok tu 4 te, hok tu berapa puluh te. Mana kau 10 te? Noh. Makan butih haji. makan butih haji. Hok tu minum 4 gelas baru nak baca doa. Dah nak wakhama nak baca ramai-ramai. Tak apa. Dah baca guana, baca macam kita baca, macam kita nak masuk tandas. Nak masuk tandas kat angang tau. Masuk kat tandas. Oh. Main dia. Ada baca doa gitu, tak payah. Nah, tak payah. Kalau nak akak pun boleh, ada masalah. Tak akak pun tak ada masalah. Tak kurang apa pun. Nah, makna dia sambil-sambil sudah makan dah, orang panggil kita dah, orang panggil buka yang pertama tu, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Gitu je tangan-tangan akak ayah kat tangan apa? Takut berluah lah, takut apalah dah sentuh makanan dah. Orang panggil apa? Berleming lah dan sebagainya. Dah orang kata berengah lah dan sebagainya. Tak payah. Tak payah sapu-sapu muka. Habis sini berengik apa dia? Lemih pulak sini dan bagai. Tak payah. Ilek eh boh. Ilek. Dah. Dah cara macam mana? Cara kita baca doa. Macam kita nak masuk tandas. Nah. Nak masuk tandas kan dia baca doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'ith. Ada tak ada sangang? Dah kecil dulu ambil ingat. Dah. Dah baca doa. Oh. Nah. Tubik. Tubik ke saat. Dah. Nah. Tu. Duk maruh ke doa. Kecil apa? Dah. Nak ke doa. Duk maruh ke doa. Itulah jadi kecil dah. Tak payah kita nak angkat tangan. Kalau kita nak angkat tangan pun tak ada apa. Nak baca ramai-ramai pun tak ada masalah. Nah, begitu. Dan sebenarnya doa yang kita baca tu ialah hadis yang doa. Yang sahihnya lain sikit bunyi. Nah, ni bunyi dia. Nah, tapi tak apa, jangan bimbang. Hak doa pun kita boleh pakai juga. Eh, yang sebenarnya kalau ikut dalam hadis tu dia bunyi gini. Gini yang lebih sahih lah. Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. Wa bika amantu tak ada. Nah, wa ala rizkika aftartu zahaba adh-dhama'u wa batallatil 'uruqu wa thabatul ajru insyaallah. Itu doa Nabi baca yang sahih. Nah, iaitu lah Allahumma laka sumtu. Ya Allah ya Tuhanku, karena-Mu lah aku puasa. Wa ala rizkika aftartu, dengan rezekimu lah aku bukanya. Tak, zahaba adh-dhama'u, hilang dahaga. Wa batallatil 'uruqu, basah leher. Nah, wasabatal ajru insyaallah, dan mudah-mudahan dapatlah pahala insyaallah. Itu doa yang dibaca oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak, dak nak ngapa guna tu? Kan doktor pula, dak. Sejuk nasi dak baca doa, dak ada ingat-ingat, nak ngapa pasal baru? Dak, dak payahlah. Kita kata gini, baca hok pasal lama dak apa. Eh, Allahumma lakasumtu. Bunyi sama ke? Cuma sikit je. Wa bika amantu. Tak ada tak? Wa bika amantu. Wa ala rizkika aftartu birahmatika rahmatika. Tak buat, tak ada masalah. Boleh baca, tak ada masalah. Duk main zahabat zama'u, sejuk apa gula tak? Mu ingat tak? Mu pedi ingat tak? Sejuk lah, boleh kamba. Tak, dia kata tak? Jadi itulah saya nak katakan bahawa ada kena ada ilmu pengetahuan. Biarlah yang lepas-lepas tu tak apalah. Begitu. Dan saudara-saudari, kadang-kadang berkenaan dengan ilmu pengetahuan ni juga, kadang-kadang saya dah sebut lah, saya bukan nak kata, bukan saya nak mengasuh orang jangan semai terawih 20 ni, jangan silap faham. Kadang-kadang kejutan budaya, kena fikir juga ni kejutan budaya. Orang tu semayang, tapi tak pernah semayang berjumaat, kecuali semayang Jumaat. Minggu kali gias saja je. Orang tu tak pernah semayang sunat, tak pernah semayang sunat langsung. Semayang sunat apa pun tak pernah, semayang wajib pernah. Ha? Tak? Tiba-tiba dalam bulan Ramadan nak sembahyang 20. Kejutan budaya. Tiba-tiba
Bulan Ramadan nak pergi semayang, nak semayang di masjid, 20. Tak pernah mari ke sejid. Kecuali hari Jumaat. Tak pernah semayang sunat, nak semayang 20. Kejutan budaya. Jadi benda ni pernah dikira juga. Jadi sebab tu kita kena slow-slow. Sebab tu fiqh ni luas. Sebab tu dalam bab semayang tarawih, ada ulama' kata 8. Boleh jadi malam pertama, malam kedua, orang nak biasa ni. Hak kita-kita ni biasa dah. Takkan nak 8 juga. Dah kata-kata dah. Ha, hamba nak 8 kau biarlah. Dah. Tak apa nak buat 8 buat apa? Pada dah buat langsung. Dah kata-kata dah. Ha, jangan masalah dah buat langsung. Paling sikit 2. Paling banyak berapa saudara-saudari? Pekoh luas. Ada ulama kata 8 dan dikatakan 8 ni yang dipersetujui oleh beberapa orang tokoh ulama. Di antaranya ialah pengikut-pengikut daripada mazhab Hanafi. Ada yang mengatakan 20. Ha, 20 ni ramah sekali. Jumhur ulama. Kebanyakan ulama mengatakan 20. Dan dalam mazhab Syafi'i, kitab-kitab pekoh mazhab Syafi'i kata semua 20. Ha, 20 belaka. Ha, mengatakan 20. Tetapi kalau kita tengok dalam kitab majmu', ada lagi pendapat imam mazhab Syafi'i kata 10, bukan 20, 10. Ada mengatakan 10 dan ada mengatakan 40. 40. Dalam mazhab Syafi'i kita ni ada mengatakan 40. Ha. Dan kata Ibnu Hajar Al-Haytami. Dia kata semayang tarawih tak ada hak berapa. 1000 pun tak apa. Tu. Jadi sebab tu biarlah kita ni kena ada ilmu jugalah benda-benda macam ni. Bila Islam ni luar, beri ruang, ada siapa kata 20, ada kata 40, ada kata 10, ada kata 8. Supaya janganlah jadi kejutan budaya kepada saudara-saudara kita ni. Anak-anak kita tak pernah pergi sejik lah. Tak? Siapa-siapalah kawan-kawan kita nak ajak. Jangan kita marah dia membayar berapa 8. Benda mu. Tak? Nak masuk syurga ngaku dah sabar langsung. Tak sabar langsung kamu nak masuk syurga ngaku dah. Aku 20 dah, tua-tua pun mu 8. Pula dia jawab. Tak. Jadi kejutan budaya tu kena fikir juga. Ha, jadi sebab tu kita kena beralih. Ada orang semayang 8 bereh boh. Ada masalah. Ada orang semayang 20 bereh bosku. Tak mau, tak ada masalah. Neh. Ha, orang nak semayang lebih lagi tak ada masalah. Kita kena belapang dada. Tak. Dah pernah berlaku di Mesir. Ada satu masjid baloh. Nak buat 8 ke nak buat 20? Ni betul berlaku ni. Saya baca dalam kitab, satu kitab nama dia Ar-Ru'yah bin Ad-Dakhil. Yang ditulis oleh Abbas Sisi. Bukan Abdul Fattah Sisi. Abbas Sisi nama pengarang tu. Seorang tokoh dalam mazhab, dalam Ikhwan Muslimin Mesir. Dan zaman Hasan al-Banna, ada satu masjid tu baloh. Ada nak buat 8. Ada nak buat 20. Dah nak buat guana ni. Ada pada Hasan al-Banna nak buat guana ni. Ha, nak buat guana bala ni. Hasan al-Banna kata tutup masjid. Pak mayat saya tutup. Ha, mayat rumah masing-masing. Sebab apa? Sebabnya ialah kata bala haram. Menjaga perpaduan wajib. Semayang terawih sunat. Jadi bila berlawang di antara sunat dengan wajib, kena jaga hak wajib dulu. Tutup saja. Ha, tu keputusan dia. Eh, kita tak sampai backup tu dah. Ha, tak ada tak payah tutup lah surah-surah sejik tu. Ha, jadi siapa nak buat 8, beres, tak ada masalah. Tapi kalau orang buat 20, besar lagi pahala dia. Orang buat lebih lagi, lagi besar pahalanya. Ha, biasanya 20 lah. Tak? Ha, begitu. Nak buat lebih lagi, kita boleh sambung dengan tahajudnya. Kita boleh sambung dengan semayang tasbihnya, semayang mutlak dan sebagainya. Dan jangan lupa berdoa pada Allah. Ini juga ilmu pengetahuan. Sebenarnya sedari-sedari saya pernah sebut dah di surah ni. Masa-masa yang sangat mustajab doa. Tiba-tiba kalau kita buat kajian bulan Ramadan ni, 24 jam tu mustajab lah ke doa? Sebab Nabi kata, ad-da'wat la turaddu. Apa nama ni Allah? Ad-da'wat la... Salah satu da'wat la turaddu. 3 doa tidak akan ditolak. Salah satunya apa? Da'watu sa'im hatta yuftir. Doa orang puasa sehingga dia buka. Makna siang hari tu mustajab doa. Tiap-tiap hari bulan Ramadan. Kemudian dalam hadis lain pula kata, doa yang sangat mustajab ketika berbuka puasa. Sebab apa? Orang buka masa tu penuh dengan kesyukuran. Dia bukan buka makan biasa. Kita buka tu ada tak syukur dalam hati? Alhamdulillah boleh makan dah, leganya. Ada tak? Ha. Lega tu kita syukur dalam hati tu. Tiba-tiba kalau kita doa masa tu, termasuklah doa tadi Allahumma laka sumtu tu, tak? Ha, akan mustajab doa. Dan waktu malam adalah sangat mustajab doa. Terutama sekali adalah 1/3 akhir malam. Jadi sebab tu banyakkan doa. Tak kira siang malam. Buatlah semayang hajat malam ke siang, jangan buat pasal dah. Tak? Ha, jangan buat pas subuh dah. Ha, tu. Lain daripada tu, buatlah semayang sebanyak-banyaknya. Berdoalah sebanyak-banyaknya kerana ini adalah bulan yang sangat mustajab doa. Ditambahkan lagi kalau kita bangun malam pula.
Sebab dah lah bulan Ramadan tu mustajab doa. Kita bangun pula 1/3 akhir malam ekstra pula sehari. Mendapanya? Tiap-tiap malam. Tak kira Ramadan ke tak Ramadan. Tuhan turun ke langit dunia. Ya, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya kulla lailatin hina yabqa sulusul lailil akhir. Allah Ta'ala turun ke langit dunia tiap-tiap malam. Tak kira bulan Ramadan, tak kira tak bulan Ramadan. Tak kira lah bulan Ramadan ke bulan lain-lain pun. Allah Ta'ala turun ke langit dunia tiap-tiap malam. Iaitulah pada 1/3 akhir malam. Pada masa itu Allah Ta'ala akan berfirman, man yastaghfiruni fa'aghfirulah. Man yas'aluni fa'uti, man yad'uni fa'astajibu. Barang siapa yang bertaubat pada aku terima taubat dia. Barang siapa minta dengan aku, akan aku perkenankan permintaan dia. Barang siapa yang berdoa, aku akan perkenankan doa dia. Mustajab doa. Dahlah bulan Ramadan tu mustajab dah. Untuk bulan Ramadan, tambah pula dengan 1/3 akhir malam kita berdoa. Makinlah berganda-ganda kemustajaban tu. Ha, jangan lepas peluang ni, tiap-tiap malam. Ha, kalau boleh. Kalau bolehnya bukan bulan Ramadan saja, malam ni pun gitu juga. Ha, begitu. Dan yang keduanya, jangan lupa berdoa pada hari Jumaat, pada bulan Ramadan. Dahlah bulan Ramadan mustajab doa, tambah pula hari Jumaat. Hari Jumaat mustajab sungguh doa. Dalam hadis beritahu, inna fiha lasa'atan la yuwafiquha 'abdu muslim yas'alullah illa a'ta. Iaitulah pada hari Jumaat ada satu masa yang sangat mustajab doa. Siapa-siapa berdoa masa tu terus Tuhan bagi. Ha, dahlah bulan Ramadan kena hari Jumaat, malam Jumaat pula. Dah kena pula 1/3 akhir malam. Allah berganda-ganda masa tu dah. Ha, berdoalah banyak-banyak. Dan banyakkan berdoa pada hari Rabu. Saya sebut dah hari tu dah. Berdoa pada hari Rabu. Iaitulah antara semayang Zuhur dengan semayang Asar. Sebab masa tu mustajab doa. Bulan biasa pun mustajab doa. Kalau bulan Ramadan, koholah lagi mustajab doanya. Tiap-tiap hari Rabu. Iaitulah di antara semayang Zuhur dengan semayang Asar. Sebab Nabi pernah berdoa 3 hari. Tiga hari, yaumal isnin wa yaumal thulatha wa yaumal thulatha wa yaumal arbi'a fastujiba lahu yaumal arbi'a bainas salatain. Dalam hadis beritahu Nabi pernah berdoa 3 hari berturut-turut, hari Isna, hari Selasa dan hari Rabu, dan Allah Taala mustajabkan doa Nabi pada hari Rabu, iaitu lah di antara sembahyang Zuhur dengan sembahyang Asar. Sebab tu Jabir kata, Jabir periwayat hadis ni lah sahabat Nabi, dia kata, kalau aku berdoa, aku akan cari air Rabu. Ha, cari air Rabu. Dahlah bulan Ramadan, air Rabu bulan Ramadan pula. Koholah lagi mustajab doa. Jadi sebab tu inilah fadilat-fadilat yang ada pada bulan Ramadan setakat tu je. Apa yang baik daripada Allah, yang tak baik daripada saya lah. Dan saya bertaubat kepada Allah. Kalau sekiranya ada kesilapan dan kesalahan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi sya'ban wa ballighna ramadan. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina wa fiqna wahdina wa atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Walhamdulillahirabbilalamin. Taqabbalallahu minkum.